पेरा सकानी गरम ससे यांग निता गबा बिदिना दाले सिंगा आंनि आथिराम सोंजि आंनि आदा थांनि बियाखौ छाना यांग नाखता मिया आव फ्रिमनिस सात बाजि उया यांग गिनक मामा मांनि गारि यांग गेन उनो सिंगा सिंगा सोगेन सामफाल बे यांग सुनो तमना एरा सिंगा बिसार यांग गेन बेकरां खरिजक नक्कते साक्सा नङाय नक आंनि मानदेखौ दोनदां जक नक्को मानदे दंजा रेना मानजा नको मंदिर रुंग जदे नमजा नि मे सक्सा खदो नांगे छिंगा सक्कनि रे आइगे नो नको नि देरि आछि आइनो गाड़ी बंद तक सही रख दे तीनों सक्सा पानी हुआ तान खारेक तक ही ताऊ दे दामरा सोका हा तादे बिस्तीबा साल बाजार साल दामरा बाजार चाइना चिंगा बना पकांगी निकुना दामरा बाजार ही जाने यार ओ बता बस उसी निक्की जानी को yang anak namin kayak sampah asken stand up apa tuh punem kayu mas mbak apa ini habis yang sini gak mas mbak ang ini dia kan mau cemang ini apa kak pak oke no kalau nak kabur ke sana aku bukan nak punya Amanda ini tak ada sini kan mbak dambra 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 siapa lagi yang apa tapi dia kau mau ada usut mbak मंदे को भी है मंदे अबे अबे चिंबा इन्हीं पर गया हाँ इन्हीं पर अलमेगा इनको इन्हीं पर मैं को बहुत चुरा तुम तम सही हैं बा तम सही तम तो इन्हीं नॉन नॉन सही हैं ขายยาตรงนี้นะฟรีจิ้นก็ได้แบบมันจบขายได้ขายดีอะไรเงี้ยป่าเราลองคุยดีสิเกี่ยวกับผักกุ้งป่าตกปลาลังคิดดีอะไรนั่นแหละจบทำไมตรงนี้นะโอ้สังนี่ที่นี่เลยว่ามุดตัวเดินนำมาจึงโดนนกเขาช่างปลาหักก่อนรำมัน Hey, thank you. Hey. Breaking up the order. Most of the media. अरे मेरे को निकालेगा सही है। ओ मिया। वेलकम टू इंस्टाग्राम। मैं बा। मेरा मैं बस। कहाँ ना? फो। ये तारों ना होते हैं। हाँ। मेरे को ना सम दखा जरो। दखल पट्टे को दे। या नॉन मीटिंग चक। GPS signal lost. Nah ini mana kau lihat mana baca macam ni? Yang bah. Ajan. Oh iya. Hmm. Wah, yang mana? Ira rehabin silap sini. Ira jawab gumi mana? Ira ambil hari mana? Ya, kon kisah tola wah, kisah tola cibol mana? Kisah tola hari. Ya, bukri. Song ni mana mondolin? Mondolin ni siapa? Ah, ah, yang buzano. Buzano, cham. Tal batu cham lah. Jadi kita aku nampak terkasa sama kita tu. Sokai jo. Sok jo. Bapa bapa mana nak saya bapa? Dah, bila kita.
Back again. Ya mama, ni mama nak ya. Nami nak ya mas lava. Hello, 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 hello. Cepat, cepat. Singgung. Bawa. Sekarang cina pun nak cari deh. Video kat sini sini tuai lah. Hagen, hagen, hagen. Ah? Pasca. Jom ni, kita ke mana? Oh, yes. Oh, kita ke sini. Mimi yang sangat kaki deh sih. Cijit na. Iran jatuhlah belakang belakang. Nampak apa? Hei, tak sih ni betul ke? Cium ni no. Jatuh sengaja nak ni bawa. Siapa kalau cium udah ya? Karena ni aku jatuh lagi jok. Klap nuk, klap nuk, klap po doang ya. Nak kain apa ngah? Ula biu malam ni. Ini lah. Ini lah kita kita jual apa kita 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 cepat. Hantu dah mudi mudi. Hey, curah ni manusia cijet tan sangat. Muldot deh deh. Lah kita kita jual pun saya dah lo. Hujan. Bang aja takkan ha ha hangku kau. นี่คนไหนเขาชูช่องนะจิตติ้งอ่ะนี่เอาหนึ่งจ้ะเอาหนึ่งจ้ะเดี๋ยวเราพูดสักทีก่อนเอาหนึ่งจ้ะเดี๋ยวเราพูดสักทีก่อนสมมติว่าเขาเดินกี่อาทิตย์มึงจะรักกันได้หรือเปล่ากันเนี่ยสมมติว่าเขาเดินกี่อาทิตย์มึงจะรักกันได้หรือเปล่ากันเนี่ย Era mai matam ini curah matam, orang suka tak matam ni mungkin. Abe, aku katai pun hampun tu mohon ina. Wah, aku cara, aku pun kau kasih kena aku pun kau memang. Kau ingin, mana sah? Kau ingin mana kau nak? Teka baca yang orang front deh kat sija. Hai. Ya macam ni, ya ni lono kaya ni ni apa? Mungkin apa? Kamka, mai kon kamka nan cang tu saja. Si, ada macam lono yang ni ya? Ah? Awe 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 shooting, hi. Nang kamu mau natabar kan? Awang wa. Awang lambuk pa mo? Niat mana? Kata nak awan ni mo? Kagui bang mana ba? Mandi mana ba? Awang wa. Tuk kan mungkin mah, sikar nama ingat sikar nama ni, ni ganteng nak orang ko, nama pokok lu lumba dia, kamu lumba mungkin no, aku tu yang kong, lu kau naik tu yang si pasar no, mie saya cuma, mie apa saja, pokok itu cok, ini apa apa, muksunnya bengal. Nak tunggu siapa muksun ni punya? Baci yang ini lah. Eh, pusing lah dam. Nenek ni pulang kau ni nak? Ayah tunggu siapa muksun ni nak? Pusing siapa dah? Wang awal ti pulang dia. Hmm? Nenek pulang dia, wang kau dah. Mai mungkin nak kok? Ni san cikam bem. Kang. Ah, pulang nak bawa dia, sila dia. Muksun, muksun muru yang kan. Mai kamu kap tu kan, nara tamu?
Ringa. Ada mak ni nak kau dorong naik bang. Kau baru tak kampan. Mana ya? Bahon kampai kampun kampulian. Ang jual ni cerang dia yang awal. Nuk tarik tak cukup. Aldi nak kau naik bapu jok. Gelja kah na batin ha. Gelja kah matu timun de. Cakgen. Bi cakgenok. Ade gejak awak tu tiapeng jelma absen golfer otoknya. Ajo mang, ade mang, abi mang, pang ah. Nah, ID dong jai nanti. ID di video kanan mansun. Betul jauh ni ha. Iba sama nak kau hati tengkarah sampai pula. Madam sakit ni, fakta ni. Hey, jangan nak jumurah rak lain jo. Kampak tu kan. Adumu bang, adumu. Awang bang plus lingan awang. Nak ni plus linga. Ah, syurga mak cik menurut kita. Ah, mandi dong cokon deh. Ah, apa ni bayi dok? Pulang kau video kai bayi dok. Kom mabuk siapa? Aku sangat wang bayi bayi. Coba. Tak boleh sunat pa? Aku kerja. Kata nak sangkut barang, dekat dekat. Mai kucak gen nak so, macam tu di sana ibu masak nang gen, masak tu, kat sini nene, pa. Alde cheese ni perungut mah, cheese dok tariko, an mahari cakap macam tujuk di jalan, tak usah biaya dok gen, tapi na song sepang ani gimun, nanti sok deh cai ringe tango somai untuk sari ani gen, sepang ani gimun, irang ko nanti rang donang cingen. Thông ạ, thôi em, bắt kinh ba, hai, hai đi, đi, anh lại xong bì đi khỏi đây. Đàn đàn mà chị anh em đàn đàn mà. Ya, no bos tu nak tengah cina. Bos tu nak masuk yang kering jok, thila salang sujok. Nak man gemun ko, nak man ko biasa bisarang. Sujok bisarang, salangi salangi tu na. Nak man yang tu kering jok, bos tu nak kepa. Macam mana normal? Normal number, nang dona. Bicik pada number, eh, bicik pada number sah. Awak bicik pada number lah. Nunggu sah nak. Video ni nak tuh. Apa yang number? Abis tu lepas. Tahu kita kerja. Abis kami sampai kerja selesai. Ini ready. Foto kaca video sana deh. Mana? Kacau. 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 Kacau.
탱아솥 그다리 양이. 어제 친구가 뭐지 막니 넣고나 속죠? 이야 아니 소마야 용해하. 나 빵이죠? 손이 깨고. 마무 그대. 어떡하. 지금 카페 우리도 급박. 지금 나 지금 들었군요. 아 차. 안 되는 거 뒤치라 이거. 뒤치라 뭐지? 만나봐. 너 달라와 뭐. 아이나 손나. 안 타고 가서 좀 타고 가고 가서 너무 먼저 봐. 아, 그거 안 돼 말해. 이대 사람이야. 이또 이거 더 봐서 아마 알고 있어 나고 아마 한 내가 대비를 안 봤자 야 아래 분들 그래서 봐라 봐 자라 왜 바보 또 주네 집에 잡아줘야 같이 보도록 하자. 카페 잘 지나. 내 동봉 아 갔겐. 파르사. 파이노 잘 했는가. 저 다이노. 바람 미친 와. 살랏 와카파 마치줄 아무튼 맛은 몇 생각 좋아? 난 우리 아까 한번 생각하지마 왜 그걸 망가진 거야? 이거도 마음 놓고 자고 자가다 운원상이 뭔 육자가 애까고 누나 왜 니가 다 녹았다 하러? 어 됐어 여친은 응? 너 꼬만 내놓은 거잖아 아 짱 너도 와 고맙다 응 맞아요 양 주제마? 내놔봐요 자고 자고 아비 이리 와 미드사우라 아, 나 이제 라고 사러 스피어 치마론데가 라이나 셋라
언니 머리 남겨 봐야 돼, 내가. 아니, 뭐 남겨 봐. 아, 언니 머리 아이니 보지. 내가. 하이. 어디 회 나갔다 민가? 혹시 비디오 거 봐. 이건 뭐나 타이기노? 비디오 바꿔 두가겐. 아로 동생 거 봐라고 돼. 언니 왕이 아침 송광아 블록 비디오 가하죠. 장급은 비디오 이게 번 되게 달았다기노. 사사사근이니 잠만 업로드 갖게. 니스나스 강어디 니스에 비죠. 나 사카티는 바바이 미켈라.